di Bukit Bintang, saya tengok orang yang beragama lain, bangsa lain yang kita selalu kata jahat. Tetapi hati dia orang begitu sayang binatang. Di mana kita sebagai orang Islam, orang Melayu yang selalu bercakap tentang benda ni, kita selalu kata Nabi Muhammad dah potong jadah kerana kucing tidur. Tapi ada orang kita sanggup sembah air panas, potong kaki tangan kucing, baling dengan penyapu. Ubahlah. Kalau kata sayang binatang tu, tolong jangan double standard. Jangan orang kata orang Melayu kita pilih bulu. Jangan kita suka, wah saya suka kucing Burmese. Saya pengalaman kadang-kadang dia jika minta tu, hati kadang-kadang tu. Kadang-kadang nak marah pun ada. Dia mari cerita dia, saya pun sayang kucing, saya beli, saya ada 20 kucing Burmese. Saya beli 3,000. Ya Allah, kenapa kau cerita kat aku kena macam ni? Saya kata. Kalau ikut hati nak cakap, tapi tak nak hancurkan perasaan orang, saya just relax, tenangkan diri. Jangan double standard. Binatang tetap binatang. Tak payahlah kita duk fikir binatang daripada luar negara. Kita nak keluar duit import. Saya ada baca lah surat khabar, buang RM25,000 kerana 2 ekor kucing. RM25,000 tu kalau bagi dekat saya boleh selamatkan dekat 10,000 ekor kucing. Saya cakap tu selamat. Itu dia saudara. Jangan ada double standard. Kalau kita rakyat Malaysia, kita menyayangi haiwan-haiwan yang ada di Malaysia. Kenapa mesti kita menghabiskan duit kita? Kenapa kita mesti mengeluarkan duit kita daripada negara kita untuk membela binatang-binatang daripada luar negara? Kembali selepas ini, Moral Insan.